الإكرام. Warna Pagi IKIM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi untuk anda yang terus setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami bertemankan Pian dan juga Hazwan untuk pagi Rabu 8 Januari 2020 dan seperti yang kita maklumkan tadi, kita nak terus saja masuk ke dalam segmen kesihatan kita pagi ini. Dan macam mana agaknya kesihatan anak-anak kita pagi tadi masa hantar ataupun pada sebelum anak-anak tu pergi sekolah, ada tak ibu bapa yang check temperature? Lepas tu ada yang check tengok anak-anak apa sesama ke, demam ke ataupun beratnya pun dikira ditimbang juga. Amboi, gigih ibu-ibu dan ayah-ayah kita. Yelah, sebab anak sendiri kan. Kita concern dan sayang kat dia orang ni. Ya, betul. Dan pasti itu menjadi topik kita untuk kesihatan pagi ini berkaitan tentang jangkitan sesama batuk dan demam di sekolah. Dan kita nak bersama dengan yang bahagia Dr. Nur Mahani Harun, pakar kanak-kanak dari Hospital Pakar An-Nur Bangi. Ya, Alhamdulillah. Assalamualaikum doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar doktor? Alhamdulillah sihat. Ya, Alhamdulillah. Biasa pergi klinik hospital, doktor yang tanya dengan mak abah ataupun pesakit ke kan. Apa khabar? Okey ke tidak kan? Hari ni kita kat konti kita yang tanya. Doktor kita, Dr. Mahani hari ni, pakar kanak-kanak dari Hospital Pakar An-Nur. Katanya dah lama tak datang ke konti doktor. Tahu-tahu je datang je hari ni kena menghadap si Pian dengan si Hazwan. Dengan Facebook live kita juga hari ni. Jadi ibu-ibu ayah-ayah boleh tonton dan juga ajukan soalan kepada doktor pakar kita hari ni. Doktor, tajuk kita sesama batuk dan demam dan jangkitannya di sekolah. Mungkin awal ni doktor nak cerita sikit kenapa kanak-kanak, anak-anak kita mudah dijangkiti penyakit, doktor. Silakan. Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi. Waalaikumsalam. Kanak-kanak ni kita kenapa dia senang dijangkiti penyakit? Kerana kita bahagikan ikut peringkat Kalau terlampau kecil, immunity system dia belum develop. Okey. Tapi bila dia peringkat toddlers, peringkat antara umur 1 tahun hingga 5 tahun tu, dia dah mula membentuk immunity yang bertambah matang. Tapi dia expose dengan benda-benda yang baru, penyakit-penyakit yang baru, dan dia immunity tu baru mula nak membentuk pada badan masing-masing. And then pada peringkat sekolah pula, berlainan pula suasana. Kan daripada institusi tadika, lepas tu pergi ke sekolah. So dia expose dengan rakan-rakan yang baru lagi. So lagi sekali di-challenge kan, maknanya immunity dia diberi tekanan pada peringkat sekolah. Diuji pada peringkat itu. Sebab itu kanak-kanak ni digalakkan diberi imunisasi daripada peringkat lahir sehingga umur sebenarnya sampai 15 tahun. Ada yang sampai 18 tahun. In fact, dewasa pun kita galakkan untuk diberikan imunisasi tertentu. So, imunisasi ini iaitu pasif, yang kita bagi secara pasif. Maknanya kita bagi dia punya bahan yang dimasukkan ke dalam badan untuk membentuk antibody kepada kanak-kanak tersebut. Banyak imunisasi yang ada. Dan kebanyakan yang ada telah memang disarankan oleh kerajaan, dan ada imunisasi yang kita sarankan daripada pakar kanak-kanak walaupun dia belum dimasukkan di dalam blue book dan dalam proses untuk dimasukkan, tapi kita memang menyarankan supaya ibu bapa ni menambahkan imunisasi itu supaya kanak-kanak ini terlindung semasa mereka masuk ke alam persekolahan, seperti influenza vaksin, pneumococcal vaksin, itu antara vaksinasi yang digalakkan diberi supaya mereka terlindung daripada terkena penyakit-penyakit tersebut. Kenapa di sekolah? Sebab komuniti tu daripada berbagai bentuk. Daripada latar belakang yang berlainan, social background yang berlainan, itu mempengaruhi kuman-kuman yang boleh berlaku di persekitaran. Itulah kisahnya kita cerita hari ini tentang sekolah yang mana boleh berjangkitnya sesama batuk dan demam, dan maknanya ini tak boleh kita pandang ringan, doktor sebab ia melibatkan anak-anak kita yang macam doktor sebut tadi lah, di awal peringkat usia mereka ni mereka mudah terdedah dengan pelbagai penyakit kerana imunisasi diri yang mungkin agak baru nak membangun ataupun develop, doktor tapi doktor, orang dulu dia kata kalau budak-budak ni baguslah dia main lumpur, main tanah ke apa, biar dia terdedah kepada environment ataupun sekeliling persekitaran yang mungkin mencabar.
macam mana doktor? Pada pandangan doktor lah macam tu. Okey, memang itu bagus, tapi kita kena ingat untuk mendapat antibody tu dia terpaksa melalui satu peringkat demam yang teruk. Okey, kadang-kadang terpaksa dimasukkan ke hospital. Okey, dan akibatnya dia akan ketinggalan sekolah. Okey, so bila kita memberi imunisasi, dia mungkin demam dalam 1 hari 2 hari, tapi selepas itu dia dah develop antibody towards kuman yang sepatutnya yang dia terpaksa dapat dengan sakit yang teruk. Contohnya measles kan. So kalau measles kan, kalau kita biarkan anak kita kena, bukan saja demam yang tinggi, batuk yang teruk, rashes yang teruk, ya. Anak tu tak boleh makan, tak boleh minum, kadang-kadang diakhiri dengan jangkitan kuman pada bahagian otak. So itu akan menyebabkan komplikasi yang lebih dibandingkan kalau kita memberi vaksinasi. So bila kita bagi vaksinasi iaitu MMR, Mumps, Measles, Rubella, apa yang develop ialah antibody towards these three penyakit. So the risiko untuk dapat measles, mumps atau rubella tu adalah sangat-sangat rendah, sangat-sangat tipis. So kita mengelakkan semua itu, mengelakkan dia daripada dimasukkan ke hospital, mengelakkan dia daripada ketinggalan sekolah dan mengelakkan dia terbantuk dari segi pembesaran. Itulah kelebihan antara dan fungsi jugalah vaksinasi untuk anak-anak ni biar dia tough lah ya. Biar dia tough. Sebab anak-anak memang macam ni lah, memang dia sukalah main tu semua dan bercampur, gaul, tambah-tambah lagi di sekolah. Di nursery pun termasuk juga doktor. Sama jugalah samalah kan. Okey. Cuma cara macam mana orang kata penyakit-penyakit ni macam sesama, batuk semua ni dia boleh berjangkit doktor. Adakah bila seorang kanak-kanak tu sesama dan juga batuk, dia boleh menjangkiti kesemua yang berada di sekeliling dia? Okey, kalau saya batuk katakan, saya dalam konti ni, okey. Dan kedudukan awak dengan saya dalam lebih kurang 1 meter. Saya bersin, okey. Bersin saya tu boleh sampai dalam jarak 1 meter dan awak bernafas dengan udara yang saya bersin tadi. So boleh imagine ya, particles yang terbentuk tadi tu yang saya keluarkan tu tadi. So awak bernafas particles yang saya keluarkan tu, dan yang saya keluarkan tu ialah bukan particles yang baik. Sebab bila saya ada bersin, maknanya saya dah ada sedikit apa panggil symptoms awal yang mengatakan saya sudah tak berapa sihat. Okey. So bila kanak-kanak tahu kan dalam ruang sekolah macam mana, antara satu kerusi dengan satu kerusi tak sampai 1 meter. Okey. Antara kerusi depan dan kerusi belakang pun tak sampai 1 meter. Betul. And then the droplets tu, saya dah bersin, saya dah batuk, droplet tu jatuh pada meja. Dan kanak-kanak kadang-kadang walaupun kita kata basuh tangan, tapi tak diamalkan basuh tangan tu. So bila dia main meja tu, lepas tu dia pegang makanan, so what happened to the food? Alamak. So masuklah. So itu bermulanya tu. Sebab tu kita galakkan dalam keadaan cuaca yang sekarang ni, minum air dengan banyak supaya dia tak sempat berada di sekitar tekak kita dan dia boleh di-flush dengan membuang. Kalau kita mengurangkan air, jadi kita kurang kencing, kurang buang kan. Jadi bila kita kurang buang, kita membiarkan kuman tu lama berlaku inokulasi dan membiak dan boleh masuk dalam sistem pernafasan kita. Itu kat situ kita pun dapat belajar sesuatu kenapa kita sangat digalakkan untuk minum air yang banyak. Dan itu antara pesanan kita. Nanti dari semasa ke semasa kita akan selit-selitkan jugalah antara tips untuk elakkan jangkitan sesama, batuk dan demam di sekolah. Dan kejap lagi doktor pun akan ceritalah macam mana nak membezakan antara demam-demam biasa dengan demam-demam yang mungkin berbahaya untuk anak-anak kita. Dan Kak Siti ke Kak IT ni di Facebook, di WhatsApp kita 0112900404 kata dia bertanya dengan doktor, macam mana anak saya ni selalu kalau nak demam dia akan pening dulu. Jadi bila pening tu selalu saya akan minta dia ke sekolah jugalah. Sebab macam pening je kan. Tapi bila sampai kat sekolah nanti muaklimah ataupun ustazahnya call, anak ni demam panas dah, minta dibawa balik. Dan jarang anak akan panas badan dulu. Adakah memang pening tu akan biasa datang dulu doktor ya? Jawapannya kejap lagi. Kita nak berehat kejap dan sebarang soalan boleh terus anda ajukan menerusi WhatsApp 0112904004. Juga di Facebook live kami, yang sambil anda tengah tonton kami secara live di Facebook pun anda boleh sharekan video ini dan ajukan soalan di sana. InsyaAllah pencerahan akan diberikan oleh Dr. Nur Mahani Harun, pakar kanak-kanak Hospital Pakar An-Nur untuk topik kesihatan kita pagi ini ya. Berehat kejap, terus dengar Warna Pagi di IKIM Inspirasi Inforia. Islam. Allahumma salli
على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. IKIM mempelawa dan membuka peluang kepada syarikat korporat, agensi kerajaan, swasta atau syarikat industri kecil dan sederhana untuk periklanan di Radio IKIM. Periklan adalah dari kategori perkhidmatan, perbankan atau insurans, agensi pelancongan, hotel patuh syariah, institusi pendidikan, pengeluar produk yang telah mendapatkan sijil kelulusan Kementerian Kesihatan Malaysia dan lain-lain. Tawaran periklanan dibuka kepada semua syarikat yang berkelayakan. Syarat-syarat periklanan, borang permohonan, senarai serta sebut harga boleh didapati di laman sesawang www.ikim.gov.my atau hubungi 03 6204 6384 untuk maklumat lanjut. Warna Pagi IKIM. Terima kasih untuk anda yang terus setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami bertemankan Pian dan juga Hazwan untuk Warna Pagi, dan kita masih lagi bersama untuk kesihatan membincangkan berkenaan tentang jangkitan demam, batuk dan selsema di sekolah bersama dengan Dr. Nur Mahani Harun dari Hospital Pakar An-Nur. Dan Hospital Pakar An-Nur ni di Bangi lokasinya. Ya. Dan mungkin ada sahabat-sahabat kita yang biasa berjumpa dengan Dr. Mahani ataupun kenal dengan Dr. Mahani kita hari ini, pakar kanak-kanak kita. Doktor, tadi soalan daripada Puan Siti tanya anaknya pening dulu baru demam panas. Adakah itu normal, doktor? Okey, pada peringkat awal sakit, kita panggil apa panggil? Hidung tersumbat apa semua kan, ataupun sesama biasa, kan? Pada peringkat awal dia takkan demam terus. You akan rasa macam sakit badan, hidung rasa macam tersumbat, okey, sakit tekak. Lepas tu rasa macam kadang-kadang boleh dapat macam telinga rasa berdengung, ya. Disebabkan oleh hidung tersumbat tadi, dia menyebabkan sakit kepala akan berlaku. Ya. Itu memang because kaitan antara hidung dengan telinga, okey, dengan tekak adalah satu rongga yang bersama. Okey, anything dekat kawasan tersebut, you akan merasai akibatnya. So bila hidung tersumbat, okey, pernafasan kita akan terganggu. So bila pernafasan kita akan terganggu, akan menyebabkan kita akan rasa sakit kepala. Itu memang itu antara tanda-tanda awal sebelum berlakunya sesama biasa. Dan sesama biasa ni selalunya dia mengambil masa yang agak lama sedikit dibandingkan dengan kalau yang kita heboh sekarang ialah influenza. Okey. Ya? Jadi maknanya, dan dia boleh datang sekali harum, maknanya sekali jalan, sesama, demam, batuk tadi tu, doktor. Kalau influenza yang kita takut sekarang ni kan, okey, dia datang dengan demam yang tinggi dalam mendadak. Tiba-tiba? Maknanya kalau
hari ni kita nampak anak kita aktif saja. Okey. Malam dia macam merengek sikit. Okey. Besok pagi demam terus spikes 40, 39, ya. And then terus dia macam merengek, ya, because satu, kanak-kanak tak boleh tahan kalau hidung tersumbat, ataupun nasal congestion, maknanya blok hidung dia tu, dia tak boleh tahan. Especially umur yang 6 bulan ke bawah. Baby yang 6 bulan ke bawah, dia tak boleh nak bernafas melalui mulut. Dia belum pandai Dia tak tahu, untuk pertukaran tu. Okay? So bila hidung tersumbat, totally different untuk dia difficult untuk dia untuk bernafas. Sebab tu dia merengek the whole malam, and then bila hidung tersumbat, dia boleh menyebabkan sakit telinga dan boleh menyebabkan sakit kepala, dan akibatnya tak nak minum, tak boleh nak tidur, kadang-kadang muntah, ya. And then demam yang tinggi, kita takut akan berlaku sawan. Tapi kalau sesama biasa, dia datang dalam peringkat-peringkat yang agak slow. Mula-mula rasa macam irritation, tekak tu rasa tak selesa. And then kita rasa macam block sikit hidung, ya, macam ada something. Lepas tu diiringi dengan hidung mungkin meleleh, ya. Okay, lepas a few days body ache, kita rasa macam badan tak selesa. Rasa demam tapi tak demam, ya. Demam dia tak terlampau tinggi. But after a while dia akan recover. Maknanya you mungkin memerlukan ubat antihistamin saja, maknanya ubat untuk kurangkan sesama, ataupun decongest, maknanya kita bagi legakan tekak kita. Okay. Dalam 2 hingga 5 hari dia akan start recover. Okay. Influenza pun boleh recover, tapi cara demam tu terlampau mendadak yang menyebabkan kita semua takut. Okay. Cara demam yang mendadak tu yang menyebabkan kanak-kanak tak boleh nak cope dengan demam yang mendadak, dan dia mula tak nak minum. Yang kita bimbang dehidrasi. Hydration pada budak itu boleh terganggu disebabkan mereka refuse untuk minum. Itu antara perkara yang kita takutlah. Kebiasaannya berapa lama tempoh kata daripada kanak-kanak merengek dengan demam secara mendadak ni, kalau influenza ni? Dalam masa 24 hours dah ada yang boleh terus terbentuk. Okey. Sampai dalam tempoh sehingga 1 minggu. Ya, untuk recover pun lebih kurang macam tu. But of course, kalau lagi kecil kanak-kanak tersebut, lagi lambat recovery-nya dibandingkan dengan kanak-kanak yang dah besar macam dah bersekolah. Ya? Sebab yang dah bersekolah kita boleh paksa minum, kita boleh kata makan ubat, kan? Kalau yang kecil, so kita faham lagi, ada yang tak nak ubat langsung, kan? Ubat demam pun tak nak, diluahkannya balik, kan? Lepas tu kita bagi minum, diluahkannya balik atau dimuntahkannya balik. Kan? Macam-macam helah lah mak dan ayahnya nak even nak orang dewasa pun kalau yang susah makan ubat, susah makan ubat juga, kan? Tak nak helah dah. Dia tak makan dia. Dah berhelah tu lah. So itulah antara sebab-sebabnya. Dan maknanya kat sini, boleh tak doktor kita kesan anak-anak ni dari sudut luarannya, kita nampak bila dia lemah tu je kita dah tahu dah ni macam ada tanda-tanda nak kena demam atau sesemua yang lebih teruk. Dan macam mana kita nak, yalah kita bukan doktor, kan, kita tak kerti kadang-kadang nak ambil mana yang bahaya dan mana yang tidak ni doktor. Okey, virus ni sepatutnya dia boleh recover dengan sendiri, kan? Sebab nama penyebab virus, kan? Tapi yang macam saya cakapkan tadi, yang demam dengan mendadak tu yang kita bimbang, yang memerlukan sokongan dengan ubat, sokongan dengan antiviral kalau kita confirm dia ada influenza, sama ada A atau B, ya. Yang tak nak makan langsung, yang demamnya susah nak turun. Kalau kebanyakan parents bila dibawa, dia akan kata, doktor, selalunya anak saya kalau demam 2 hari 3 hari baik. Okay? Kadang-kadang saya ambil ubat demam pun tak regular. Tapi kali ni demam terus naik 40, 39. Saya dah bagi ubat demam. Dengan ubat demam pun dia tak nak turun sampai 37. Dia mungkin turun sampai 38. Tapi tak lama kemudian dalam masa 4 jam atau 6 jam, tanpa ubat dia akan naik balik dengan mendadak. So itu yang menyebabkan kanak-kanak tersebut sebab masa demam tinggi ni dia takkan nak makan, dia takkan nak minum. So kita expect bila kita bagi ubat demam tu akan settle. So bila demam tu dah mula turun, barulah selera tu datang. So kalau demam tu berterusan, macam mana selera tu nak datang? Sebab itu dia adalah bahaya. Maknanya jangan tangguh-tangguh lah jangan tangguh-tangguh. Dalam keadaan sekarang, because kita tahu, kan, banyak kes-kes influenza naik dengan mendadak, terutama
akhir Disember hingga awal Januari ni ya. kita boleh nampak in fact di hospital-hospital macam mana kongesinya kawasan-kawasan kecemasan kan. Ya. In fact saya ada rakan-rakan yang bekerja di hospital kerajaan, kebanyakan rawatan pesakit luar sampai malam terpaksa dibuka, masih lagi dengan ramai pesakit-pesakit yang datang disebabkan oleh demam yang tinggi, tak mau makan, tak mau minum pada anak-anak mereka. Mungkin mereka risau akan tanda-tanda atau simptom pada influenza tadi tu, doktor ya. Yang penting tindakan awal perlu kita ambil untuk anak-anak ini. Dan ada juga yang bertanya, normal ke doktor kalau anak-anak kita yang kecil ni, macam contoh setahun, kalau dia kerap sakit, umur bawah setahun, tapi kerap sakit, batuk. Sorry doktor, saya melambai Ustaz Amin kat belakang tu tadi. Batuk sesama demam ni dia kerap. Dan dia mempunyai asma. Jadi macam mana doktor untuk anak-anak yang awal setahun ni? Okey, itu yang pentingnya memberi vaksinasi tambahan. Okey. Seperti influenza dengan pneumococcal vaksin. Okey, untuk anak-anak yang lagi lagi kecil, rotavirus juga digalakkan. Okey, bila what you call that, anak-anak yang kurang daripada setahun, kenapa dia senang demam? Okey, macam tadilah saya kata dia mula nak develop antibody sendiri. So ada yang okey, maknanya dia mungkin demam 2-3 hari, lepas tu dia okey. So basically kalau dia demam dalam lebih kurang dalam 6 kali setahun, yang tak memerlukan kemasukan hospital sentiasa, okey, yang bukan demam yang terus kejang, okey, itu normal. Jangan panik, okey. Tapi kalau demam setiap bulan ataupun setiap 2 minggu demam, itu bukan demam biasa. Maknanya kita kena investigate. Kadang-kadang ada jangkitan kuman pada pundi kencing. Kadang-kadang ada jangkitan kuman pada telinga. Okay, yang tak settle. Maknanya sebab dia sesama sepanjang. Okay. So kita tahu kan ruang hidung, rongga tekak dengan telinga, satu rongga yang sama. So bila you congest hidung, you tak boleh nak flow tu tak boleh berterusan. So apa yang berlaku, dia backflow pada jangkitan pada telinga. Especially kalau dia demam 2-3 hari, lepas tu start merengek, tapi kita tak nampak pun apa-apa. Tak nampak pun apa-apa yang lain kan. Sebenarnya telinga tu sudah mengalami keradangan. Sebab tu dia merengek. So perlukan ubat lah semua tu. Tambah lagi kalau kerap berlaku dan berpanjangan doktor. Jadi maaf doktor, kalau berpanjangan tu berapa lama mungkin yang boleh kita kata kalau panjang? ikut paling panjang, maknanya kalau more than 5 days tu kita dah kira panjang. Tapi bukanlah berpanjangan lagi. Tapi kalau ikutkan negara kita, sebab negara kita kes denggi tinggi. Kalau hari ketiga masih demam, walaupun tak ada sesama, walaupun tak ada batuk, kena pergi bawa untuk assess sama ada perlu dibuat blood test ke tidak. And normally dengue ni bila dia demam, dia paling lebih kurang 3 hingga 5 hari. Demam pun tinggi macam lebih kurang influenza. Cuma ada batuk tapi tak seteruk mana. So, kalau kita panggil prolonged fever, ada diagnosis dengan prolonged fever, maknanya demam yang berpanjangan tu lebih daripada 14 hari. Tapi antara 5 hari hingga 14 hari kita kena be careful. Sebab ada demam yang memerlukan ubat yang spesifik. Bukan sahaja antibiotik, tetapi seperti ubat immunoglobulin katakan. Itu kalau under diagnosis of Kawasaki. Tapi ada kriteria dia lah. Bukan macam, demam 7 hari anak saya Kawasaki ke doktor? Tak, bukan. Maksudnya, jangan diambil ringan kalau demam lebih daripada 5 hari. Mesti ditengok apa penyebabnya. Sebab antara salah satu penyakit, kalau bukan saja jangkitan kuman pada pundi kencing, tapi diagnosis of Kawasaki. Kawasaki ni penyakit yang disebabkan oleh immune system badan budak itu. Dia jadi tak kenal tuan dia. So, dia akan menyerang sel dia sendiri, menyebabkan demam yang berpanjangan. After kita dah rule out everything else, maknanya kita dah pastikan dia bukan disebabkan jangkitan kuman paru-paru, bukan disebabkan oleh jangkitan kuman pada telinga, bukan disebabkan jangkitan kuman pada darah, atau bukan disebabkan jangkitan kuman pada pundi kencing. Jadi kita dah rule out semua. Maknanya kita dah buat investigation and ada test-test yang tertentu untuk menuju ke arah itu. Ubat yang spesifik perlu diberikan pada kanak-kanak tersebut untuk mengelakkan daripada kesan sampingan pada jantung. Itu nanti panjang cerita kalau saya nak cerita kat sini kan. Tapi ni langkah-langkah awal lah So maknanya basically kalau 5 hari demam masih, bawa berjumpa doktor. Kalau lebih daripada 14 hari, itu definite.
Okey. Dan tadi pun ada doktor cakap pasal batuk tak seteruk mana tu doktor. Okey. Macam mana kita nak tahu batuk tu teruk ke tak teruk? Sekejap lagi doktor. Nak kena kira berapa kali batuk ke, kok ataupun mungkin batuknya dalam ke, ada kahak dan sebagainya. Semua tu akan kita jawab. Betul lah. Tak, kok tu kalau macam ubah intonasi macam bunyi kok. Bunyi ayam Bukan kokok. tapi ini kisah anak-anak kita dan jangkitan demam, batuk dan sesama di sekolah, dan yang kat rumah pun kenalah ambil tahu juga kan. Betul. InsyaAllah bersama Dr. Nur Mahani pagi ini, pakar kanak-kanak dari Hospital Pakar An-Nur Bangi. Dan untuk anda yang berada di luar sana tu, kalau katakan ada sebarang persoalan serta perkongsian, anda boleh kongsikan saja ke WhatsApp kami 0129004004. Juga yang tengah tonton kami secara live di Facebook pun boleh ajukan soalan di sana ya. Kalau tadi batuk kau sesama macam mana bunyi dia? Itu snoof. Okeylah. Berehat seketika kembali selepas ini di Warna Pagi. Ikim, Inspirasi. Inforia. Anda sedang mencari dewan untuk majlis anda? Jangan risau. Di Institut Kefahaman Islam Malaysia, kami menyediakan sewaan dewan bagi majlis perkahwinan, majlis korporat dan majlis kerajaan. Tempatnya yang strategik dan terdapat pelbagai pakej yang kami tawarkan. Jangan tunggu lagi. Anda boleh menghubungi di talian 03 6204 6388 atau 018 353 0746. Info di www.ikimniaga.my atau Instagram Sewaan Dewan IKIM. Kota Baru 89.8 FM. Walau di mana saja anda berada, terima kasih kerana masih lagi dengarkan kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami berteman Kampian dan juga Hazwan di Warna Pagi. Pastinya kesihatan kita tentang jangkitan demam, batuk dan selsema di sekolah. Dr. Nur Mahani Harun dari Pakar Kanak-Kanak Hospital Pakar An-Nur bersama kita pagi ini. Dan untuk anda yang tengah tonton kami pun, anda boleh sharekan video ini. Tak kisahlah share di video ini di WhatsApp ke, di Telegram ke ataupun di grup-grup mana pun, supaya kita sama-sama dapat kongsikan manfaatnya ya. Boleh. Sebelum soalan Hazwan tadi doktor berkaitan dengan batuk, macam mana pula kita nak kenal batuk yang mungkin biasa dan juga mungkin yang boleh membahayakan anak-anak ni. Kita nak cerita tentang vaksin lah doktor. Ramai juga ibu ayah kita yang bertanya di WhatsApp, di Facebook ni, pengambilan vaksin untuk influenza, pneumococcal dan apa-apa lagi yang sesuai untuk anak kita ni. Mungkin ikut peringkat usia mereka dan bagaimana boleh tak ambil serentak ataupun kena ambil asing dan sebagainya doktor. Okey. Untuk vaksinasi, saya pergi kepada pneumococcal dulu ya. Boleh. Okey. Pneumococcal tu boleh diambil seawal 6 minggu. Okey, tapi kita bergantung pada umur. Kalau umur bayi yang kita bagi tu 6 bulan ke bawah, maknanya first dose dia bawah 6 bulan. Okey, dia memerlukan total of 4 doses. Okey, maknanya katalah kalau kita ambil masa umur 2 bulan, 4 bulan, 6 bulan, the last dose antara 12 bulan hingga 15 bulan. Okey. Tapi kalau umur tu dah 7 bulan ke atas, 7 bulan hingga 1 tahun, the total requirement dose will be 3 dose. Okay, maknanya 7, 8, lepas tu umur antara 12 bulan hingga 15 bulan. Okay. Kalau lebih daripada 1 tahun, dia memerlukan 2 dos. Lagi besar budak itu, lagi kurang dos diperlukan kerana memory cells tu dah boleh menyimpan apa yang kita bagi tu lebih lama. So, dia tak perlu kita boost up lagi banyak untuk dapat ke tahap level yang kita nak. Yang boleh maintain sampai dia ke akhir hayat. Okay? So, kalau lebih 2 tahun, dia memerlukan 1 dos saja. Okay? 2 tahun, 1 dos. Tapi sebab tu kalau baby tu dijaga oleh nursery ataupun terpaksa dihantar ke orang yang menjaga, saya memang galakkan seawal yang boleh. Sebab yang menjaga kita tak tahu macam mana, kanak-kanak yang lain kita tak tahu macam mana. Bila you bagi protection pada your baby, you also protect pada orang lain sebab you dah bagi immunity pada baby you. So baby you tak kena sakit, so you indirectly you tak bagi sakit pada orang lain juga. Maknanya kita tolong each other. Dalam hidup ni kita kena tolong each other kan. Itu antara konsepnya. Okay, untuk influenza vaksin, influenza vaksin yang kita bagi tu boleh seawal 6 bulan. Okey, 6 bulan ke atas kita dah boleh bagi. Okey, kalau dia umur kurang daripada 9 tahun, dia memerlukan 2 dos. Maknanya kalau kita bagi 6 bulan, lepas tu umur 7 bulan, lepas tu kita kena repeat every year. Dia macam lesen lah. Lesen kereta kan. Kita kena
renew Baru every ni, year. setiap tahun. Tapi bukanlah kita mesti bagi every year. Maknanya katalah sekarang tengah outbreak. Kita memang galakkan sangat untuk vaksinasi tersebut. Ataupun you nak pergi travelling. Satu, you duduk dalam kapal terbang lama. Ya. Okay? Betul lah. Lagi satu, you pergi tempat negara orang. Negara yang kita tak tahu macam mana situasi. Macam China sekarang kan. Kan ada banyak kes juga kan. Walaupun apa yang dia hadapi oleh Wuhan area tu, WHO mengatakan dia bukan sama dengan influenza yang kita hadapi. Totally different things. Tapi kita protect diri kita supaya kita tak ada kena sesama, tak ada kena batuk. Dan kita tak, bila kita tak ada semua tu, insya-Allah kita akan terhalang daripada kena penyakit-penyakit yang lain. Okey. Bila, sama ada kita boleh bagi vaksin tu sekali atau tidak. Bila vaksin itu bacteria origin, maknanya macam pneumococcal tu bacteria origin. Influenza tu is a virus origin. Kita boleh bagi sekali, tapi pada jarak sama ada 1 cm different. Okay. Maknanya 1 cm different. Maknanya kalau kita nak bagi tempat cocoknya tu lah. tempat cocok tu. Okey, Sama ada kita nak bagi macam pada nurse-nurse pada peha yang sama okay. ataupun kita boleh bagi berlainan peha. Kiri atau kanan. Tapi kalau kita dah bagi virus vaksin sekarang, katalah I bagi you sekarang influenza vaksin. Lepas tu you nak ambil pneumococcal 2 minggu kemudian. Tak boleh. You kena tunggu 4 minggu. Oh, ni ada jarak Okay. dia. Sebab your immunity, okay, memory cells you bekerja keras untuk remember yang kita bagi yang virus tadi. And virus tadi dia tak membenarkan orang lain datang dalam masa yang terdekat. Okay. Dia takkan develop. Maknanya dia buat tak tahu je orang lain tu. Tak berkesan lah kalau kita ambil. Maknanya pneumococcal tu mungkin tak berkesan jika diberi 2 minggu kemudian. Okay. So you kena tunggu sampai 4 minggu. Tapi bila diberi sekali, dia bekerja pada satu masa, dia tak ada masalah. So macam influenza vaksin dia tak boleh diberi dengan MMR. So kena ingat Influenza vaksin tak boleh diberi dengan chickenpox. Okay, sebab itu virus itu pun virus. Tapi influenza vaksin boleh diberi dengan pneumococcal. Influenza vaksin boleh diberi dengan diphtheria, polio pertussis, tak ada masalah. Sampai umur berapa doktor? Dia punya tempoh masa untuk influenza vaksin dan juga pneumococcal ni doktor. Mungkin ada yang terlepas, ada yang anak dah umur 4-5 tahun baru nak bagi pneumococcal ke influenza Itu ke. dia tak dengar doktor cakap tadi tu. Okey, doktor cakap ni tadi. Anak tu dah masuk sekolah dah ya. Okey, untuk influenza vaksin, okey, any age above 6 months. Any age above 6 months. age? Okey, boleh. Okey. Pneumococcal pun macam tu, any age above 2 months. Above 6 weeks, sorry. Seawal 6 minggu, any age. Maknanya you baru 12 ada tahun pun boleh? Boleh. Encik pun boleh. Saya pun boleh. Abahnya pun boleh ambil sekali dengan anaknya je. Tak ada masalah. Maksudnya orang Memang dewasa kita pun galakkan boleh. dewasa. Especially nak pergi mengerjakan umrah. Itu yang Di kita samping disyaratkan. vaksinasi yang wajib iaitu meningococcal, normally saya akan galakkan pneumococcal dengan influenza. Sekali. Kan kadang-kadang banyak parents sekarang berhijrah kan, bekerja di Saudi apa semua. So bila dia orang datang pada saya, of course Saudi punya syarat ialah meningococcal vaksin untuk kanak-kanak 5 tahun ke atas. Tapi kita dah ada meningococcal vaksin untuk seawal 6 bulan ke atas. So maknanya saya akan galakkan ibu bapa ni walaupun tak ada dalam kertas Saudi, kertas yang mengatakan mesti 5 tahun ke atas diberi vaksinasi tu. Okay? So influenza vaksin, pneumococcal vaksin, baiklah ambil. Sebab kita nak melindungi anak kita daripada penyakit-penyakit yang kita tak tahu. Kan? Di negara lain caranya sebab cuaca yang berbeza, totally berbeza. Tambah lagi dengan ramai orang yang berkumpul. Contohnya kalau macam umrah lah, kes umrah doktor, ramai orang berkumpul di situ di Tanah Suci. Jadi kita pun tak tahu macam mana background terletak belakang masing-masing. Dan termasuk juga di negara luar. Sebab ada sahabat kita kata, saya nak pergi travel waktu winter. Jadi adakah kita kena ambil setiap kali nak mengembara ni doktor? Maknanya boleh lah. Dia vaksin tu dia boleh untuk influenza, dia last for 1 year. Last for 1 year. Tapi kalau pneumococcal sekali cukup. Tak payah di repeat lagi. So what happen after 1 year? You punya immunity dah turun. Dia boleh. So you boleh dapat balik Okey. jangkitan tu. Doktor, sebelum kita berehat ni tadi tentang batuk pula. Macam mana batuk, koh tadi tu kita nak kenal. Yang biasa-biasa yang mungkin boleh diubati dengan segera dan juga yang membahayakan anak-anak. Okey, kalau batuk tu kita tengok batuk tu boleh menyebabkan dia berulang dengan tempoh yang lama. Okey.
kata setengah jam masih berterusan batuk lagi. Masya Allah. Okey. Ataupun batuk tu disertai dengan pernafasan yang laju. Maknanya kita nampak pernafasan dia dah tak berapa baik. Okey. Ataupun batuk itu disertai dengan pertukaran warna pada kulit. Bila dia batuk, kita boleh nampak lebam pada bahagian mulut, mucosal area. Pada bahagian mulut, tangan nampak lebam sebab terlampau teruk batuknya. Dan itu kita tahu maknanya udara masuk ke paru-paru sudah berkurangan. Oksigen, pertukaran oksigen sudah disturb, dah interrupt. So maknanya batuk tu bukan batuk biasa. Batuk tu perlu diberi perhatian yang serius. Itu bezanya, maknanya kalau dia boleh batuk kesan biasa selalunya you batuk probably one or two cough, lepas tu okay, and then you back to work macam biasa kan, tak ada masalah pun. And then tak ada demam yang tinggi, tak ada tak ada pernafasan yang laju, itu batuk biasalah. Okey, bolehlah bezakan ya. Dan sahabat-sahabat kita pula ada macam-macam lagi soalan ni tentang anak saya ada sejarah sawan. Jadinya kalau demam tinggi memang sangat risau akan berlakunya sawan tadi. Dan katanya ubat punggung sangat membantu. Ni mungkin ada ibu-ibu yang memang dah biasa dengan keadaan ni. Jadi macam mana doktor? Biasa ke? Adakah biasa kalau memang suhu tinggi? Kalau demam ni boleh sampai sawan. Dan sawan tu maknanya adakah membahayakan anak ni? Termasuk nyawanya, doktor? Okey. Sawan ni yang kita bincang ni sawan biasalah. Sawan kita panggil febrile fit. Ada sawan yang lain kita panggil sawan disebabkan oleh meningitis ataupun encephalitis. Maknanya sawan disebabkan oleh jangkitan kuman pada otak ataupun sama ada pada selaput ataupun di dalam otak tu sendiri. Okey, kalau sawan yang biasa yang berlaku, maknanya demam tinggi ataupun mula nak demam lepas tu sawan. Okey, itu kita panggil febrile fit. Dia boleh berlaku seawal 6 bulan tapi jarang. Normally kita ambil 9 bulan ke atas dan sampai umur 5 hingga 6 tahun. Ada kes-kes tertentu sampai umur 12 tahun kita boleh kata sawan yang kita panggil febrile fit tu. Okey, sawan disebabkan oleh demam biasa. Okey. Maknanya kalau keluarga ada, risikonya adalah tinggi. Overall maknanya secara purata about 11% daripada kanak-kanak boleh mendapat sawan dalam the first 5 years tu. Kan? Dalam masa perkembangan 5 tahun pertama tu memang semua about 11%. Maknanya daripada 100 kanak-kanak 11 orang boleh kena. Bertambah risiko kalau adik-beradik pernah ada atau mak ayah pernah ada masa kecil atau pakcik pernah ada masa kecil. Febrile fit. Dia kena demam panas tu lah. So kalau macam tu kita kena berhati-hati bila bawa anak keluar, sentiasa ada ubat demam. Kalau boleh ubat buntut senang. Sebab kalau demam, kalau sawan, you tak boleh masukkan something dalam mulut. Sebab you kena, sebab dia dah tak boleh bernafas. Dia keep on fitting. Maknanya dia punya bernafas kejang saja. Okay, and then the best way is actually masukkan ubat dalam buntut, put the baby on lateral position. Kalau di tengah makan, keluarkan makanan dia, jangan letak apa-apa dalam mulut. Timing, jangan panik. Timing, okay. And then buat sponging untuk baby. And then bila timing, kalau 5 minit masih sawan, okay, you kena bergegas ke klinik yang terdekat. Bukan hospital, ke klinik yang terdekat. Sebab hospital mungkin jauh daripada rumah you all, tapi klinik yang terdekat dulu. Sebab di klinik yang terdekat, kalau perlu, diorang boleh bagi oksigen, diorang boleh bagi ubat sawan immediately to stop the fit. Sawan yang bahaya jika dia melebihi daripada 20 minit. Alhamdulillah Allah bagi brain kanak-kanak ni, brain anak-anak dia boleh tahan sampai 20 minit. Lebih daripada 20 minit, risiko untuk dapat kesan yang berpanjangan pada otak adalah tinggi disebabkan kurang oksigen pada otak. Bila sawan, oksigen tak sampai ke otak. Sebab dia keep on moving. I mean the movement tu kan. So dia mengganggu oxygenation di otak. Maknanya tindakan segera jangan panik. Itu je, jangan panik. Timing. Kadang-kadang bila kita tanya berapa minit ya puan, saya dah tak tahulah berapa minit. Memanglah kita dalam keadaan tak dinafikan kan, bila kita berlaku sesuatu tak pernah tengok pula tu sawan, kita terus panik kan. Tapi ingat timing tu penting. Timing tu yang akan menentukan sama ada kanak-kanak tu ada risiko long term side effects dia disebabkan oleh sawan ataupun risikonya tak ada sebenarnya. Dia akan membesar macam biasa.
Tapi kalau first time sawan, selepas dah di-stopkan sawan tu, bawa berjumpa doktor untuk di-assess sama ada sawan ini adalah sawan biasa atau sawan ini disebabkan oleh jangkitan kuman pada otak, sebab dia ada tanda-tanda yang kita kena tengok. Okay. And then normally kita boleh observe a few hours ataupun kadang-kadang 24 hours bergantung pada keadaan baby macam mana. Selalunya kalau sawan biasa, lepas kita bagi ubat, dia mungkin tidur sekejap sebab disebabkan oleh ubat tersebut. Dalam masa 1 jam kemudian, dia bangun berlari macam biasa. Macam tak ada apa-apa berlaku pun. Dia tak tahu yang mak abah mesti dia panik. Dia tengok kenapa mak saya bawa saya ke hospital kan. Dia tak tahu yang mak abah ada pucat, panik sebelum tu kan. Tapi sebenarnya kalau jumpa doktor, insyaAllah dapatkan nasihat yang terbaik. Yang penting jangan panik kita jaga juga masa ataupun timing yang doktor pesan tadi. Okey, kejap lagi doktor pun mungkin ada nasihat lah macam mana kita langkah-langkah terbaik untuk kita elakkan anak-anak kita daripada mudah terkena jangkitan di sekolah, di pejabat mak abah dia, di nursery pusat jagaan dan sebagainya. Dan soalan-soalan lanjut juga akan kita kongsikan insya-Allah. Ya, beres ketika kembali selepas ini terus setia bersama kami hanya di Warna Pagi. Dengarkan Halim Ahmad dengan lagunya Hai Anak di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Anda mahukan anak-anak lebih pintar? Apa kata ibu bapa amalkan 5 perkara yang boleh membangunkan potensi otak kanak-kanak? Bawa anak-anak melakukan aktiviti luar seperti ke taman permainan. Latih anak-anak buat keputusan sendiri. Kawal masa menonton TV dan waktu bermain gadget. Galakkan anak-anak makan makanan berkhasiat seperti susu, buah-buahan dan sayur-sayuran. Serta rangsang minda anak anda dengan memberi sokongan dan pujian apabila mereka berjaya melaksanakan kerja yang anda suruh. Waktu yang paling menyeronokkan apabila dapat menemani anak-anak anda bermain dan bergurau senda dengan mereka, kan? Tak susah pun. Anak-anak pintar, ibu ayah juga senang hati. 24 jam sentiasa mendampingi. Indah dengan muzik Islami dan program dakwah. Saya sudah masuk Islam. Lama. Wallahu. Ya, bukan sallallahu. Dengarkan di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Terima kasih untuk anda yang terus setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Pian dan Hazwan temankan anda untuk pagi ini di Warna Pagi. Kesihatan tentang jangkitan demam, batuk dan selsema di sekolah. Dr. Nur Mahani Harun, pakar kanak-kanak Hospital Pakar An-Nur Bangi bersama kita pagi ini. Doktor, tadi ada seorang ustaz kita cerita awal-awal tahun ni biasalah dekat kalau sekolah asrama tu ada warden dia bagi taklimat pada budak-budak, pelajar dan mak bapak, mak ayah lah. Dia kata biasa demam-demam ni berjangkit hari Khamis dan Jumaat. Sebab apa? Budak asrama senang balik rumah. Khamis Jumaat Sabtu Ahad. Saya tak pastilah kebenarannya, tapi adalah sajalah diceritakan sebab warden-warden tu biasalah berhadapan dengan kes ini. Tapi hari ini kita nak cerita macam mana yalah jangkitan ni boleh berlaku di sekolah. Doktor macam doktor sebut tadi, risiko dan sebagainya. Cuma mungkin apa antara langkah yang perlu ibu bapa, keluarga, pengasuh, penjaga, warden dan sebagainya tahu untuk elakkan jangkitan di kalangan anak-anak kita. Ya, silakan doktor. Okey, satu macam saya tekankan tadi, vaksinasi diberi. Okey. Lepas tu kita kena ajar anak-anak kita kebersihan. Okey. Basuh tangan dengan proper basuh tangan setiap sebelum melakukan apa-apa, terutama untuk makan. Okey. And then kalau dia bersin, tutup mulut. Okay. So that sebab saya kata tadi kan kalau bersin droplets tu sampai 1 meter lah perimeter dia. Okay. And then kalau sesama biasa bukan sesama demam yang teruk ke apa, tapi kadang-kadang masih pergi sekolah kan, tak ada masalah sebab sesama biasa. So setiap kali kalau lap tu guna tisu yang boleh dibuang. Bukan pakai handkerchief. Okay, sebab handkerchief you lap, lepas tu you simpan balik. Kuman tu ada lagi. And then walaupun you dah basuh tangan, you pegang balik handkerchief tu. So it's a vicious cycle lah kan. Maknanya benda tu tak habis. So kalau boleh tong sampah bertutup. Maknanya bila kita buang, tutup. Kuman tu masuk kat dalam tu saja. Okay? And then jauhkan daripada tempat orang ramai. Kalau batuk bersin, kalau yang teruk tu, kita mintalah ibu bapa jangan hantar anak ke sekolah. Terutama dalam musim sekarang ni. Kan? Sebab risikonya adalah tinggi untuk orang lain berjangkit. And then, makan makanan yang seimbang. Okay, yang seimbang tu maknanya sayur kena ada. Kadang-kadang budak-budak susah nak makan sayur. Buah kena ada. Air yang cukup. Air kosong air yang cukup. Makanan-makanan macam protein dan karbohidrat yang betul. Okay, bagi vitamins. Vitamin C terutama. But no overdose. 100 mg cukup. Jangan sampai 500. Tak perlu. Sebab you akan beri load pula pada buah pinggang. Bahaya pula untuk akan datang. Okay. And then
minum air yang cukup macam saya mention tadi. Okey, untuk dewasa lebih kurang 8 gelas. Kalau untuk kanak-kanak bergantung pada umur. Kalau berat dia lebih kurang dalam 20 kilo, dia memerlukan dalam 1500, tapi dia orang kan aktif berlari apa semua. So dalam 2 liters juga dia memerlukan air satu hari. Mana lebih kurang dengan adult punya, ya. And then makan buah, itu semua akan membantu untuk kanak-kanak tersebut terhindar daripada gejala-gejala penyakit yang ada sekarang ni, insya-Allah. Mana kata bila kita amalkan apa yang doktor sebut tadi tu, insya-Allah dapatlah kita elakkan jangkitan. Dan kita berdoa lah kan sebagai Muslim. Usaha tu kena ada. Ya, betul. Mak-mak sebelum anak pergi sekolah pun doakan juga moga sihat walafiat. Dapat meneruskan pelajaran dan pengajian kat sekolah tu. Macam-macam soalan lagi sebenarnya ditanyakan. Ada sahabat kita bertanya, doktor kalau bawa anak jumpa doktor, ada doktor letakkan satu alat dekat telinga tu. Apa fungsi alat tu, doktor? Alat kat telinga? Ada 2 yang kita letak kat telinga. Satu, kita nak tengok temperature dia. Lagi satu, kita nak teropong dalam telinga tu. Okey. Kita panggil otoskop. Maknanya kita tengok dalam telinga tu ada bengkak ke tak. Sebab kanak-kanak ni prone untuk dapat sakit telinga. Disebabkan oleh batuk dan sesama tadi. Dan sakit telinga tu ditunjukkan dengan bengkak pada gegendang telinga ataupun gegendang tu boleh pecah, mengeluarkan air. Sebab tu kita tengok dalam telinga tu. Ini penting pada kanak-kanak sebab kadang-kadang demam yang berpanjangan sebab sakit telinga je. So kalau kita tak buat itu, miss satu diagnosis yang sebenarnya simple. Tapi termiss sebab kita tak buat pemeriksaan tersebut. Ada satu lagi soalan daripada jawab soalan sambil kita berada di pusingan terakhir ni. Daripada WhatsApp Puan Nadia Omar, adakah saya perlu bekalkan sanitizer untuk anak ke sekolah? Dan mungkin ada garis panduan untuk pakai sanitizer. Kan zaman sekarang kan dia gantung dekat beg kan. Yang pakai bukan anak kita, kawan anak kita. Sebab benda tu tergantung kawan belakang yang pinjam. Tumpang sekali. Itu adalah baik. Itu adalah baik sebab kadang-kadang sinki nak cari susah kan. Kat toilet baru jumpa sinki. So itu adalah baik. Digalakkan juga untuk kebersihan anak lah. Tapi janganlah gantung saja tapi tak guna. Itulah kawan sebelah dia yang pakai. Kadang bukan sanitizer je, air pun macam tu, doktor. Jangan share. Sebab bila kita bukanlah kita menggalakkan share. Of course kalau kita ada pisang 2 biji bolehlah bagi. Okey, bukan share untuk sama mulut. Sebab air liur kita tu kalau dia tengah batuk sesama, dia dah membawa kuman. And then the other friend ambil, kan? So, dia dah ambil kuman sekali. Bukan dia ambil minuman saja. Dia ambil... dia tumpangkan kuman juga. Dia tumpangkan kuman sekali kat situ. Terima kasihlah kumannya ya. Kawan tu macam tu. Jadi itulah antara ingatan kenapa kita bukanlah kata nak jadi kedekut dan lokek sebagainya, tapi untuk keselamatan dan kesihatan bersama. Ada sahabat kita lagi. Liza Talib katanya anaknya 1 tahun 5 bulan, doktor, kerap batuk dan sesama. Lepas tu sekarang dah start ambil nap. Dan tiap bulan kena pergi klinik lah. Jadi ada tak mungkin cara ataupun nasihat doktor untuk anak-anak yang mungkin ada kes-kes khas macam asma, batuk dan sesama dan sebagainya, doktor? Kalau nak kata asma ke apa, itu based on serial. Maknanya kita kena tengok berulang. Dia tak boleh macam satu kali datang ataupun banyak kali nap kita kata semestinya asma. Kadang-kadang yang kita bagi nap itulah adalah nama selain untuk kurangkan congestion pada hidung sahaja. It can be medicine, ataupun masa tu dia dapat at the same time dia dapat hyperspasm, maknanya dapat jangkitan kuman tapi spasm. So dia behave macam lelah tapi tak semestinya lelah. So dia memerlukan satu rawatan yang berulang. Kalau macam tu, doktor nasihatkan ambil vaksinasi tambahan. Lepas tu pergi berjumpa dengan pakar kanak-kanak untuk pastikan apakah masalah sebenar anak tersebut. So banyak benda yang kadang-kadang kita tak boleh dengan satu sesi saja kita kata ini sebenarnya anak you sakit ini tak semestinya. Macam sekarang pun apa yang doktor sebutkan pun mungkin tak kena untuk satu golongan tertentu. Kita tak boleh generalizekan semua tak ni. Kalau ada kes-kes khas khusus tu boleh jumpa doktor dan dapatkan nasihat masing-masing lah. Dan ni satu soalan terakhir, doktor. Biasanya kalau anak-anak kita mendapat jangkitan demam, sesama dan sebagainya dari sekolah, betul cuti lah kan, duduk kat rumah mak abah dia jaga.
Berjangkit pula. Yang mula-mula Along kena, Along turun ke Angah, Angah turun ke Uda. Uda ke dekat bapak pula. Bapak pun berjangkit ni, mak pun kena. Macam mana doktor nak elakkan perkara jangkitan Sebab tu kita keluarga? kena ajar satu pakai mask. Mask. Okey. Lagi satu macam tadilah, kalau bersin tutup. Kalau tisu buang. Maknanya kita lap, lepas tu kita buang. Okey, kalau boleh asingkan tempat tidur. Okey. And then jangan cium. Kadang-kadang kita kan balik ke pejabat kan, tengok anak sakit demam, cium kan. So itu antara, bukanlah jangan cium, maknanya jangan cium masa itu, masa dia tengah tak sihat. Kalau nak cium sangat pun mungkin kita kena pakai precaution lah. Suruh mungkin cium bukan pada mungkin bukan pada bahagian muka kan. Cium bahagian ubun-ubun kepala ke, itu pun boleh. Usap ubun kepala dia so that dia semangat. Mungkin peluk boleh, tapi lepas tu kita tukarkan baju kita ya, supaya you tak spreadkan the whole problem tu dalam satu keluarga. Itu yang berlakunya bila anak masuk ward. Tiba-tiba penuh ward, lagi 3 adik-beradik yang sama, dan kemudian mak ayah pun masuk sekali. Disebabkan oleh, memang kita kesian, kita perlu beri kasih sayang yang lebih, tapi at the same time kita berhati-hati. Mungkin bila kita tahu anak yang tu seorang dah mula demam, sebelum ni tak pernah ambil vaksin, kita go for vaccination. Walaupun dia tak akan protect sepenuhnya, sebab kita dah expose, sebab sebelum dia demam tu, dia dah bagi virus pada environment tu. Kan? Dalam keadaan yang kita panggil prodrome symptom, maknanya peringkat awal tu, sebelum simptom tu keluar. Ya? Tapi possibility dia belum kena tu ada. And who knows, insyaAllah dengan bagi vaksinasi pada yang lain, mengurangkan risiko yang lain-lain kena penyakit yang sama. InsyaAllah itu ingatan-ingatan awal lah untuk termasuk ibu bapa jugalah, untuk elakkan jangkitan demam, sesama, batuk. Jangan lupa minum air banyak. Baik doktor. Doktor, ada orang kata minum air ni ikut berat badan, betul ke? Habis tu kalau macam badannya mungkin sedikit besar, adakah menjadi tangki air? Memang kalau ikut kita punya ni, based on the body weight lah. Okay, tapi kita akan membuangkan balik. So tak ada masalah. Dia bukanlah kita minum tu dia akan simpan forever kan. Kita akan buang. Berpeluh, kita exercise, kita buang air apa semua tu dibuang. Kalau orang dewasa 8 kali sehari doktor 8 gelas sehari. 8 gelas sekali sehari. Dan juga kalau macam kanak-kanak, adakah kanak-kanak ikut berat. Okey, kalau berat dia dalam lebih kurang 10 kilo. Minimum air yang diperlukan 1 liter, itu minimum. Okey. So kalau dia jenis yang very active, so it can go up to 1.5 liter to 2 liters. Tapi paling minimum. Baik, insyaAllah banyak nasihat yang kita dapat hari ini daripada Dr. Nur Mahani. Kita harap dapat kita amalkan dan bersama-sama insyaAllah jaga kesihatan sisi keluarga, termasuk anak-anak kita. Kalau nak jumpa doktor, boleh ke Hospital Pakar An-Nur Bangi. Ya, betul. Dan untuk pagi ini, untuk topik kesihatan kita, terima kasih kepada Dr. Mahani Harun, pakar kanak-kanak Hospital Pakar An-Nur, untuk pencerahan tentang topik kita pagi ini, jangkitan demam, batuk dan sesama di sekolah. Alhamdulillah. Jumpa lagi doktor nanti insyaAllah. Janganlah 10 tahun 8 tahun akan datang, kalau boleh segeralah kita dapat kongsi banyak ilmu insya-Allah. Baik, Assalamualaikum doktor. Assalamualaikum. Alhamdulillah, itu dia perkongsian kita bersama Dr. Nur Mahani pada pagi ini. Terima kasih sahabat-sahabat yang mendengar dan menonton di Facebook Live kita dan juga bertanyakan soalan. Yang turut sharekan video Facebook Live ni, terima kasih banyak-banyak. Dan juga anda boleh ikuti ulangannya kembali di podcast.ikim.my. InsyaAllah, moga-moga bermanfaat untuk semua. Kita berehat seketika. Terus bersama Hazwan dan Pian di Warna Pagi. IKIM Inspirasi.